Berita mengenai pasangan selebriti Nick Jonas dan Priyanka Chopra yang dikatakan mahu bercerai selepas 4 bulan berkahwin hangat diperkatakan baru-baru ini. Bagaimanapun, menerusi laporan news18.com, sumber terdekat Priyanka berkata berita berkenaan tidak benar. Ini memandangkan pasangan terbabit masih berbahagia bersama. Katanya, ada pihak yang sengaja mereka cerita untuk melariskan produk mereka. Sebelum ini, menerusi laporan OK, magazin mendakwa pasangan itu bersedia bercerai selepas tiada lagi perasaan cinta antara mereka.